Demi anak istri akan ku perjuangkan. Aku masih kuat. Teruk lemah. Jalan pintas lah. Sikit lagi. Sibar rekod dia. Sibar rekod dia. Sibar rekod dia. Thank you.
Alah, lekalam. Lekalamnya. Lekang. Aduh. Slow. Snake. Tenang. Yang penting jujur. Kau kat tu kau tak tahu. Mai lagi lah. Eh, semua lagi dah, semua lagi. Ada dah sana. Eh, dua buah. Dua buah betul lagi jawab. Kau apa? Kau apa? Boleh. Tengok lagi. Alhamdulillah. Lihat lagi. Aman. Kena. Oleh. Ada batu. Mat, ya mat, dah roh, mat. Berhasil lah. Gini puper. Rangkut je. Thank you.
Thank you.